unboxing the Annyeong. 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 Salam. Mira Hakseng, isseoyo? Yeoseon? Ne son. 그래서 아스나 학생 있어요? 네. 다음에 이자트 학생 있어요? 네. 그래서 마지막으로 우리 이예 씨 있어요? 네. 그럼 아이유 씨 그리고 일라 씨 없어요? 네. 아이유 씨요. 네. 일단 우리 수업이 kita akan belajar tentang slang modern, okay? Slang bahasa Melayu dan slang Korea yang berkongsi maksud yang sama. Krom, haksing dah jumpi hage soyo? Jumpi hage sumida! Okay, cap ponje, shinjo. The first slang. Okay, slang pertama kita nak belajar tentang siom, siom. Korang boleh agak tak slang apa in Malay macam yang sama macam Korea punya? Macam kima kan? Dia sebenarnya Konglish. Korea campur English. Konglish guys! Bara-bara api. Uish. Dia punya clue tak ada. Oh, ni kemah ni. Ni apa ni? Papet. Yang ini dia punya kayu. Confirm bara-bara api. Mira sih? Something. I don't know. Kita tengok. Yang pro, yang pro. Yang ni lirik. Lirik lagu. Som mina mina. Macam biasalah guys, kalau pelajar yang senyap-senyap ni kan, selalunya berisi. Oh. So, apa tu? Mira betul, something! Something! Mira senyap tau, something to slang. Ini Konglish kan? Aku ingat diri. Aku tak tahu. Kau bara-bara api. Okay, ni som kan? D-D-I-N-G. Okay, sebut sikit. Something. Something. Okay, dia daripada perkataan something. Oh, something. Ini macam English, English yang macam better. Better something. Better. Tengok Malay punya adalah TTM. TTM apa? TTM, okey. Teman tapi mesra. Oh. Oh my god. Kalau dah couple. Bukan cyber cafe ke? Ya, mana cyber cafe ke? Okay, kalau kat Malaysia kan, maksud dia cyber cafe. Kat Korea jadi lain. Campus couple. Campus couple? Haa. Wow. Shishi. Macam nak kencing je. Kat Korea jadinya, pisibang. Pisibang? Pisibang. Oh, pisibang. Bang, saya nak pisibang. Tahu, siapa tahu? Senda komputer. Okay, bang? Bang tu abang. Abang tu rasa tu. Bang macam bang bang bang. So jawapan dia room. PC room. PC room. So bilik personal computer. Bang tu rumah. PC bang. Bang tu rumah. Ha, bang tu bilik. Yes. Bonje Shinjo. Okey. Shinjo. Mildang. Mildang. Bagi clue dulu. Okey. Saya ini kalau antar couple juga Ini main-main couple je ni. Mi udang. Orang. Cuba pergi makan mi udang. Ani eh. Okey. Mira si. Ni mendang jap. Tak tahu dah. Tadi dah TTM ni bercinta di alam tua. Ni, okay, you're my last hope. Dia hak perlu astaghfirullah. Tarik tali. Okay. Tarik tali. Ha, tarik tali. Kenapa tarik tali? Ha. Mil go. Mil go ni maksudnya tolak. Okay, tang gigi ni maksudnya tarik. Tolak tarik. Tang gigi. Tolak tang gigi. So yang ni mesti case yang macam kaki friend zone, go seorang, tarik-tarik. Itu next topic. Kita lagi kita mesti kena ni. Bila dia masuk ke Sebonje Shinjo. Yang ketiga Sebonje Shinjo. Oh, I ship. I suka. I ship dia orang. I ship dia orang. Break up. Tips. Okay, hint dia chatting. Ghosting. Sikit lagi. Ghosting. Salah. Ghosting. Menghilangkan diri. Friend zone. Unfollow. Bersalah. Ani yo. Biasa saya kena ghosting je. Jangan expose diri. Okay, sorry. Siapa berani ghosting you, Zat? Kat WhatsApp lah, selalunya. Ah, grouping.
Mira. Tepuk ke bakso-bakso. Jarang-jarang. Hebat, jarang-jarang. Jarang-jarang. Kan kenapa blue tick? Dia macam nak friendzone tapi tak sampai hati, so dia blue tick je. Faham sendirilah. Okay. Faham sendirilah. Okay, ni sini. Sam terangkan. Ego. Ilgo. Ilgo ni bermaksud membaca. Yang ni pula tidak membaca. Betul. Ship E. Ni membaca. Yang ni buat kalau. Palau. Abai. So, palau. Baca dan abai. Blue tick. Blue tick. Oh. So, e-ship. Dia e-ship saya. E-ship. Ha? Saya tak pernah e-ship perempuan. Sabarlah. Sabarlah. Memang ada sesuai term ni. Sabarlah, Zai. Tadaa. Panjangnya. Baca sikit. Ghosting. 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 Izzat kena ghosting. Gitu. Oh, macam banyak eh pengalaman. Krom, Uri, Ne, Bonje, Shinjo. Memong. Men, Bu. Men selalu bohong. Men selalu bohong. Selalu bohong. Selalu hari ini. Wow. So korang nak kata men ni trash lah. Tiba. Macam aku. Jangan selalu. Dah teka lah apa masa men bohong ni? Member. Ni dalam percintaan juga ke? Ha, percintaan juga ke? Ni dalam social context. Bila korang propose something and kena reject. Ni friend zone. Kau tak move on lagi ke? Playboy. Sedih. Nanti. Nanti. Bad boy. Tak tahu. Tak tahu sih. Putus. Okay. Dah kamu putus asa. Sikit lagi. Putus asa. Kecewa. Sikit lagi. Oi, semua dia ni sikit-sikit. Ni slang dalam bahasa Melayu. Mira betul tu. Slang Melayu. Slang. Down. Almost betul. Hari ni dia power lah. Top student lagi. Jarang sorok on. Ni kita bagi hint Ni maksud dia mental. Mental breakdown. Betul ke? Mental collapse. So, mental collapse, mental breakdown lah. Same thing lah. So, kalau kat Malaysia, dia akan jadi koyak. Okay. Sudah ready okay, last. Majimak Shinjo. Majimak Shinjo. Mak barang dek barang dunggi. Siapa boleh teka? Barang dunggi tu. Barang English. Konglish. Tadi asal dah kata dah. Oh, ni. Aku nyanyi. Okay. Apa yang slangnya? Buaya darat. Baram dungi ni ada dua maksud tau. Baram ni, satu bermaksud angin. Oh, angin. Satu bermaksud skandal. Angin so, dengan skandal. Okay. So, bila kita jadi literal translation jadinya, dialah orang yang hilang. Kejap je. Lenyap macam angin. Ghosting macam angin. Jangan lupa untuk follow TikTok dengan IG. Subscribe YouTube Her TV. Jangan ghosting! Jangan. Google Guat. So, ayo. Manipu tak teriak. Annyeong.